Assalamualaikum. Ha, tengok-tengok kita nak makan hari ni. Nampak? Ledek comel, ledek comel. Tengok tapi dalam ni isi warna apa juga. Wow. Ha. Okey, ha, nampak ni ledek. Oh, sedap. Namanya ledek Cameron Highland eh. Ha, Cameron Highland. Warna purple lah. Eh. Oh, memang manis. Ha, kalau minat, pandai-pandai cek sini eh. Okey. Bismillah. Memang sedap. Manis. Saya dah belanja banyak lah. Walaupun kecil-kecil, tapi warnanya purple. Bukan kita makan warna purple lah. Eh. Lidah tak macam makan buah naga eh. Lidah purple lah juga. Sedapkan? Tak apa-apa kan? Okey? Jom makan eh. Kalau minat, pandai-pandai cik. Keledek Kemayan Highland. Okey? Bukan senang. Kalau nak, kat Kulang ada juga insyaAllah.